Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah dan Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tugu Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti Almarhum Al-Mutawakil Allah Sultan Iskandar Haj menzahirkan ucapan takziah kepada seluruh keluarga mantan diplomat Dato' N. Parameswaran yang meninggal dunia pada Jumaat lalu. Melalui satu hantaran, Sri Paduka Baginda berdua menyatakan penghargaan di atas khidmat batin, jasa serta pengorbanan mendiang kepada negara dan menyifatkan pemergian mendiang sebagai satu kehilangan besar buat negara. Mendiang yang berusia 74 tahun berpengalaman lebih 40 tahun berkhidmat sebagai diplomat termasuk di Amerika Syarikat, Eropah, Afrika dan Asia. Mendiang semasa dalam perkhidmatan juga pernah dilantik sebagai timbalan wakil tetap Malaysia ke Pertubuhan Bangsa Bersatu di Geneva pada tahun 1986 termasuk Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Singapura dari tahun 2003 hingga 2010.